rasa. Kau yang ilhamkan bahagia hingga ku terasa indah. Saya mewakili Batch 42 ingin mengucapkan selamat bersaudara kepada Cikgu Nur Aini. Semoga panjang umur dan murah rezeki dan bahagia di sisi keluarga. Amin. Saya Cikgu. Wakil dari Mencen, kami mengucapkan selamat bersaudara kepada Cikgu Nur Aini dan terima kasih atas segala ilmu yang telah diserah pada Cikgu. Kami sayang Cikgu. Selamat bersaudara kepada Cikgu Nur Aini. Semoga panjang umur dan murah rezeki. Kami sayang.